Okey, menara jam Segamat Ni baru ni. Berhadapan dengan ni stesen KTM Segamat. Cantik besar dan luas lah. Kita dekat roundabout ni. Ini ada pejabat-pejabat bangunan. Yang tu ada terminal Bersebadu Segamat bas punya tempat lah. Cantik tempat ni. Menarik. Okey, sekarang kita dekat jambatan kereta api besi Segamat ala-ala Victoria Yang tu jambatan besi dia, yang atas dia yang barulah KTM dia. Sekarang kita dekat Segamat Segamat nama tempat ni. Ada sungai. Cantik Ada sungai, jambatan terang lah sini. Okay, jom. Okey, ni jambatan dia Segamat ni stesen lama dah. Batu Anam Genuang. Ni ada pintu gerbang 1909 100 tahun yang lepas lah. 100 lebih tahun yang lepas. Cantik tempat ni. Ni ada penerangan Kereta api telah mula sampai di Pekan Rantau Panjang atau dikenali Segamat 1906. Siap pada 1909. Johor State Railways melengkapkan bagi negeri Johor sepadan Negeri Sembilan. Terus kereta api utara selatan. Okey. Ni kesan tinggalan penjajah sini Kita boleh tengok terang dia buat sini. Ni yang baru lah KTM punya. Boleh nampak tu logo dia KTM. Kata anda boleh tengok besi dia masih ada lagi. Kita boleh jalan lah kat sini. Dia buat melintas ni sungai ni 100 tahun yang lepas dia orang dah buat jambatan ni. Menarik. Okey, kita ada penerangan juga ni, pembaharuan Bandar Segamat. Ada juga boleh baca lah. Siapa nak baca pembaharuan semula Bandar Segamat. Ada gambar dia. Dia nak buat jambatan kaki Ni bayangan bandar ada Bandar Segamat. Oh bukan, contoh Marina Barat Singapura. Oh okey. Pembaharuan. Smart City dia nak buat dekat sini lah. Okey, kita boleh tengok ni bawah dia jambatan ni. Batu yang diorang buat lah 2.3 meter 2.3 meter makna kereta biasa lepas lah, lori tak lepas. Boleh tengok ni jambatan dia. Okey ni dia punya jambatan lah daripada sini. Boleh tengok sana dia orang buat dulu bawah ni. Dalam sungai batu tu. 100 lebih tahun yang lepas dia orang dah buat benda ni.
Okey, sekarang kita dekat Segar Ahmad Lane Ada kedai buku Adam Hawa dengan kedai kopi. Berdepan dengan Masjid Al-Qudus. Ini. Okey, jom. Cantik sini Ada simbolik taman ni kat sini.